Ah, mas é até. Depois uma boca só. Vai ficar o gargoyle. Da. De uma tugi. Statue batu. Betul tak? Betul apa tau? Macam kelawar. Macam syaitan. Syaitan lah. Buah je mah. Sebab aku main kuih. Macam mana kuih? Sikit hit. Selamanya. Kau cakap lah tu. Sikit hit. Selamanya. Okay. Tiga speed. Si pingat deh. Macam dah hukum ni tengok. Legoil tu hal ku te. Gorkon. Gorkon. Sak.